Kena mati kamera apa, Man? Oh, jangan mati kamera. Gila lu. Aku ora dialog. Oh, tak apa meneng gue tuh. Kok meneng? Bayangannya kita lagi ganti nih kowe. Kok tiba wae mu nek tiba perbarabayane ra ketok yo kan. Lha iki kowe njiko lah ngene ya aku setiane medun ini langsung ganti. Dia yang ini loh maksudnya. Sik Pak, ora angel. Wah. Hah. Ini bagi piye? Kurang anu kok. Sat. Kabel gitu tambah gitu action umpetan ketok ini ngono ningluk pol ketok ini ngono amat kena barungan ya mu. Kue nyantri nemu. Ketok, raketok ini gue. Action. Terlalu banter ya. Juga. Wah, kurang cerdas. Baik ini. Tahu kan? Ketok neng kurangan yo. Cikgu lilin. Burung. Aku udah punya action. Bayi. Kosek mau. Lingak lingu. Langsung mapan turu ya. Action. Merem tau ke? Sama orang juga orang ngipi. Ya kaya orang kelindur ya lo. Action. Aduh, kita sih gila. Aku lupa keluar. HP ini malah mencorong. Balik ini yuk. Ose. Tidak. Jadi dibuka langsung. Bro. Ora kayak gimana? Lemeng-lemeng. Rene-rene nang arah. Bingung. Yo wis. Kurang. Kurang. Oh. Belek. Ah, lho, pasti. Ha. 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 Ha.
pertama pas sarungnya dibuka ini kita merem. Hari. Hmm. Hahaha. Kayak prosetane ini loh. Ada sing guyu kowe. Ora ya. Action. Cut. Cedak ini aja cel ring. Cedak ini. Pas pas ini. Maju lah, maju lah.